Salamat Pagi teachers, thank you so much for being here with us on Education on Air um, and spending the day with us. Education is the sole reason that I am here today speaking with you and that I enjoy the life that I do today. And to make this come alive, I wanted to share three stories, three stories about myself with you. And these three stories are about me as a child, me as an adult, and me as a parent. And all of this. made a big difference to my life and I always remember him as I played cricket and as I studied and as I grew in life. Uh, let's move on to my second story a story about me as an adult somebody who already had a master's degree and I was working I was working for about three and a half years in Delhi uh, but I wanted to you know study again because as I told you education is, is very important to me and my parents, uh, you know, I belong to a middle class family. My parents didn't have the money to send me to Europe or US. I also didn't have a great academic record up until then. And uh, when I went to them, they were absolutely supportive. And my parents said, yes, you should go, you should study. We're very supportive. So I applied. I applied to a few schools and I got admission into the Asian Institute of Management in Manila, Philippines. And, you know, it's a reasonably well known school in, in India, in, in the region and so my parents, my parents were incredibly excited. they said, great, you know, you're going off to do your second master's. amazing. and, you know, we had, to, we had to pay the fees for me to go there. my parents decided to mortgage the very house that they were staying in to send me to school. and, you know, you have to keep in mind, i was not a brilliant student up until then. you know, i, I, I used to just study enough. you know, you know the kind of student i was. i enjoyed playing. and then two days before the exam, i'd go study. and, you know, i'd pass. i'd do okay but i wasn't you know i wasn't uh, number 1 in class and yet they took that bet on me and they mortgaged the very house that they were living in to send me to school i studied very hard uh, i was i've never been as motivated to study as much as i was those two years i graduated on top of the class and it made a big difference to me my career and how my life evolved from that point in time let me talk about the third and final story, that of me as a parent. i have two boys, uh, but i'll talk about my elder one. he's eight years old today. Uh, but i want to take you back to when he went to year one, you know, about three years back now. and as a year one student, uh, you know, um, it took us, you know, a week or two weeks for me to figure out and for me and my wife to figure out that look, he wasn't looking forward to going to school. He, he would wake up uh, you know, in the mornings complaining of an upset stomach. Uh, some days he was just uh, you know, refusing to get out of bed. He just wasn't a happy child. And we, uh, we, it took us a while because we had to tease it out of him. He's a very shy uh, boy. But he told us that uh, you know, he was afraid of his teacher because his teacher was very strict and, and so on. And every teacher has his or her own style. So we went, we spoke to the teacher, and we, we explained to her a little bit. We didn't expect her to change her style, but we did go to our son. We spent a lot of time with him, we explained, and he was brave, right? He made his way through the year uh, and, you know, went on to year two. And let's fast forward to year three. You know, after two days or three days of going to school, this child, my, my son, would wake up every morning. And would come running and wake me up and wake up my wife and say, "Hey, listen, I, I need to go to school today, and you know, I don't want to miss the bus." And it didn't take us too long to figure out that he had an amazing teacher, a teacher who you know, really believed in him, who understood and recognized that he was a shy boy, He was introverted, that he wasn't you know, loud, he wasn't like a boisterous boy like all, you know most boys are. And she was very patient with him. Used her own style, and got the best out of him. Year three, this child, my son, bloomed. He did well in academics. He did better in sports. There was not a single day that he didn't wake up, and every Monday he'd be waking up, and going to school, looking forward to it. And it really struck me the power uh, and the influence that a great teacher has on the well-being uh, of a child. So you know why do i tell you these things because for me as a child and to be told that sports and studies go together for me as an adult and to see the sacrifice that my parents made so that i could get even further education and for me now as a parent a parent of a child who goes to school i entrust my child to the to the teachers so that he gets better and better as a human being these three things are everything that you do every single day. The future of our country, the future of Malaysia, lies in your amazing hands. And if you want to listen to the voices um, of children, if you want to listen to what their hopes, their aspirations are, you don't have to look too far. Look around you, look to your schools, look to the children who come to look at you and learn from you every single day. and you make a huge difference to their lives. Thank you so much for everything that you're doing. Seseorang yang berilmu itu mampu mengubah nasib keluarganya di samping mematabatkan nama negara

Okay, so them. I want to be a psychologist in the future. I'll be close to those students who need more attention, who really wanted to be loved, because I know by showering my love to them, they will be more eager to learn something. Internet memainkan peranan sebagai tutor cyber kerana banyak bahan multimedia yang dipaparkan dapat menarik minat untuk belajar dan tidak cepat merasa bosan. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Pertama sekali, izinkan saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada guru-guru dan para pendidik terutama dalam usaha mereka dalam melengkapkan para pelajar dengan kemahiran skill dan pengetahuan untuk abad ke-21 ini. Tidak boleh dinafikan bahawa teknologi telah mengubah cara hidup manusia berkomunikasi, bekerja serta menjalankan perniagaan. Kita juga tidak boleh abaikan kesan teknologi dalam interaksi antara individu kaedah kita berkongsi berita dan pengetahuan dan cara-cara kita menerima serta memproses maklumat dari persekitaran. Teknologi telah menjadikan dunia tiada sempadan. Tetapi ia juga mampu merumitkan kehidupan jika tiada persediaan untuk menakluki dunia baru ini. Pengaruh guru-guru tidak dinafikan dapat membantu melahirkan generasi pemikir kreatif dan inovatif aspirasi negara adalah untuk mempunyai para pelajar berpengetahuan, penyelesai masalah secara efektif, perintis kepada idea-idea baru dan pemimpin bervisi yang dapat menguasai teknologi serta mampu membangunkan ekonomi negara pada masa hadapan. Penggunaan teknologi maklumat secara berkesan boleh meningkatkan pencapaian pelajar dengan mewujudkan peluang pembelajaran yang berbeza differentiated learning dengan izin. Dengan adanya teknologi yang khusus untuk pengajaran dan pembelajaran, kita tidak lagi tertakluk kepada definisi bilik darjah sebuah bilik sahaja. Tetapi sekarang mampu memperluas teknik pembelajaran dan meningkatkan daya tarikan kepada proses pembelajaran untuk pelajar-pelajar kita. Para pelajar yang terdedah kepada penggunaan teknologi dalam pembelajaran mampu meneroka dan menyampaikan sesuatu maklumat secara dinamik dalam pelbagai bentuk berkeyakinan dan mempunyai kemahiran sosial yang tinggi serta boleh berkomunikasi secara berkesan mengenai perkara-perkara kompleks selain itu kajian turut menunjukkan para pelajar yang terdedah kepada teknologi lebih bersedia untuk menghadapi masa hadapan kita sendiri dapat menyaksikan perubahan dunia dan perkembangan teknologi yang begitu pantas adalah wajar bagi kita mempertimbangkan bagaimana kita boleh menyediakan pelajar-pelajar kita untuk masa depan yang sentiasa berubah. Guru-guru berperanan memastikan penggunaan teknologi dapat mencapai objektif pengajaran dan pembelajaran dari aspek kandungan, kemahiran, dan sikap berkesan dengan mengambil kira tempoh masa, guna tenaga dan kos. Perancangan teliti juga perlu dilakukan supaya penggunaan teknologi berkaitan dapat memberi kesan terbaik kepada proses pengajaran dan pembelajaran. Kekuatan profesion perguruan dalam memastikan hasrat melahirkan generasi berkemahiran era globalisasi juga bergantung kepada kecekapan se seorang guru itu mengesuai pengetahuan pengajaran dan pembelajaran. Pengetahuan ini bukanlah berdasarkan kepada pengalaman atau pengetahuan lapuk tradisional yang mana sistem pengajaran dan pembelajaran diamalkan terlalu bergantung kepada guru. Teachers Center. Terdapat beberapa cara untuk membudayakan penggunaan teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran kepada guru-guru. Kita perlu mewujudkan sikap positif jangka panjang guru terhadap teknologi melalui motivasi dan juga mengutamakan latihan dalam perkhidmatan ataupun dikenali sebagai ladap berkaitan teknologi. Di samping menggalakkan bakal guru mengambil subjek berkaitan komputer, kita juga perlu memastikan bahan rujukan untuk guru dalam perkhidmatan adalah berkaitan dengan konteks mereka sebagai pendidik dan ini boleh dicapai oleh guru sendiri melalui pengumpulan bahan terbaik untuk dikongsi dengan rakan-rakan guru yang lain bagi melahirkan modal insan yang mempunyai kemahiran zaman ini. Seseorang guru itu wajib mencuba untuk mengadaptasikan penggunaan inovasi teknologi di dalam pengajaran dan pembelajaran. Contohnya, pembelajaran berbantukan komputer. Ini kerana pengetahuan dan kebolehan guru mengadaptasikan kaedah yang inovatif akan memberi kesan positif kepada perkembangan dan pencapaian pelajar. Kita boleh melihat bahawa terdapat banyak manfaat dalam penggunaan teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran kepada pelajar. Ia berupaya meningkatkan kefahaman dan penguasaan para pelajar terhadap mata pelajaran dan juga memberi peluang sama rata kepada pelajar yang mempunyai pelbagai keupayaan. Ini membolehkan pelajar mengakses maklumat yang sukar dan juga mampu meningkatkan motivasi daya kreativiti dan imajinasi pelajar. Teknologi mempunyai kepentingan strategik dalam pendidikan. Ini dapat dilihat apabila teknologi diberi penekanan dalam plan pembangunan pendidikan Malaysia 2015-2025 ataupun dikenali sebagai Malaysian Education Blueprint dari peringkat prasekolah hingga lepasan sekolah. Objektif ini bertujuan memanfaatkan teknologi maklumat dengan komunikasi ICT untuk meningkatkan kualiti pembelajaran di Malaysia dengan menyediakan asas kukuh kepada para pelajar. Oleh yang demikian, pihak kementerian menyediakan infrastruktur asas seperti hubungan internet dan peralatan teknologi untuk digunakan oleh para pelajar. Memandangkan teknologi sentiasa berubah dan berkembang, kami telah mengambil langkah untuk meneroka teknologi atau model baru bagi membantu para pelajar belajar menggunakan kaedah pembelajaran yang berlainan yang mungkin lebih sesuai untuk generasi baru. Penting pada waktu sekarang untuk kita menekankan keperluan bekerjasama dan kolaborasi bukan saja antara guru dan pelajar, tetapi sesama pelajar, sekolah, komuniti, pendidikan dan masyarakat secara amnya. Perkara ini perlu memandangkan teknologi telah mengubah cara hidup manusia berkomunikasi, bekerja serta menjalankan perniagaan. Kerajaan komited dalam menyediakan asas kukuh untuk para pelajar untuk meneruskan proses pembelajaran dalam usaha menjadikan negara sebagai negara yang tidak berhenti belajar. Ini bermakna pembelajaran tidak hanya tertumpu di dalam kelas formal sahaja. Dengan tembusan jalur lebar pada paras 67.1% pada tahun lalu, pembelajaran juga boleh dilakukan di mana-mana sahaja melalui internet dan teknologi. Beberapa inisiatif telah diperkenalkan kerajaan termasuk melancarkan kursus dalam talian terbuka pada tahun lalu bagi memenuhi matlamat menjadikan Malaysia sebagai hub perdana pendidikan dalam talian. Ini mampu menyediakan peningkatan akses dan ekuiti serta pendidikan berkualiti di Malaysia. Sebahagian dari strategi itu termasuklah mengukuhkan pembangunan kandungan dan penyampaian serta peningkatan sokongan untuk pembelajaran jangka panjang. Kemahiran teknologi ini penting bagi perkembangan pembangunan antara guru dan pelajar terutamanya melalui pertukaran pemikiran dan idea menerusi lisan dan tulisan untuk kepentingan bersama. Kepentingan bersama yang paling diberi penekanan adalah kemahiran komunikasi yang membolehkan pelajar lebih peka serta aktif terhadap pengajaran dan seterusnya dapat memberi maklum balas sewajarnya. Apabila sesuatu pengajaran dapat disampaikan dengan berkesan, keyakinan pelajar dapat dipertingkatkan dan interaksi antara guru dan murid adalah lebih efektif. Seseorang guru itu seharusnya mengorak langkah dan mengambil peluang untuk melengkapkan diri dengan ilmu berasaskan teknologi serta bersedia menjurus kepada penguasaan dan penggunaan teknologi maklumat dalam pelbagai bidang penggunaan teknologi itu bukan sahaja dijadikan sebagai satu mekanisme di dalam pengajaran dan pembelajaran tetapi juga bagi menyelesaikan urusan harian. Kita telah dapat melihat kesan ketara berkaitan teknologi ke atas kehidupan seharian. Bukan sahaja memberikan imej baru kepada pendidikan tetapi turut membentuk gaya hidup. Saya menyuruh dan menggalakkan guru-guru untuk komited dan mengadaptasikan penggunaan teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran. Ini untuk memastikan minat para pelajar terus dipupuk, terutama dalam menghadapi era globalisasi yang semakin mencabar ini. Bagi saya, guru-guru hendaklah menguasai pelbagai bidang, mengikuti perkembangan tentang dasar dan isu pendidikan, mahir dalam pengajaran dan pembelajaran, menggunakan teknologi terkini serta menerapkan nilai-nilai murni kepada para pelajar. Pendidikan kini perlu berkembang sesuai dengan peredaran masa untuk mencapai sasaran kerajaan bagi melahirkan lebih ramai pelajar yang mesra teknologi guru-guru kini perlu mengorak langkah dan berfikiran di luar kertas serta lebih kehadapan dalam pengajaran mereka sekian saya ucapkan terima kasih salam satu malaysia